Can see me now, uh, life. You cannot see me now, life, ah. Huh? No, cause you need to end your old life, I think. I already end. There. Oh, okay, okay, God, go go this last go Hey. Oh my God. Hey, anyone here? <laughs> So oh my god, guys, my live stream crashed. Shit. My live stream crashed, guys. My live stream crashed. Whoa, we had about thousand plus students and then it just went crashed. Holy moly. Ado. <laughs> hey guys, I'm really, really sorry. That's what happened. I punya live stream crash guys. Live stream crash. I don't know. Is it YouTube? Is it Unify? Is it whose fault is it? Saya tak tahu. My live stream just crashed. It just crashed, man. It just crashed. I'm, I, my God. Hey, hori, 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 hori. Alright. Ah, uh, we got about thousand plus viewers tadi. Okay, so sekarang mesti ramai dah hilang. Okay, but it's okay. Hope yang yang datang balik dia tengok balik tu. Uh, Let's let's look at this. Let's let's do this. Let's do this. Nothing is stoppable, right? Nothing is stopping us. Okay. So let's go to this question. Okay. Tadi ini adalah kawasan dia. Saya sudah lorekan kawasan ni. So let's go to the next one. Let's go to this one. Okay. Question number one. All right. Let's do this, guys. There is another kind of question yang dia boleh tanya awak. Okay that's another kind let's let's warm up sikit I punya otak ni masih lagi fikirkan tentang live stream crash crash tadi oh my god alright hey guys if you guys kalau nak bagi tahu dekat email kawan nak share bagi tahu dekat diorang that uh, what is that we are back we are back tolong bagi tahu sekarang okay alright okay I I don't know why it's crash lah I'm really sorry guys I'm really sorry kau tahu tak aku rasa apa sekarang itulah that's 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 what I feel. I'm I I don't know why. It's like Short file, everything, everything happen. No, God, please, no. This is what happened to my live stream just now. Ita tahu kenapa. Okay, but let's continue, guys. Let's continue, right? Kita focus SPM. Let's focus on this, right? Okay. So soalan yang kedua dia boleh tanya awak dalam uh, graph ni, okay? Yang lorekan ni, maybe dia boleh suruh awak tulis. Maybe dia suruh kamu Suruh kamu Tulis dia punya persamaan Like biasa dia bagi awak Persamaan And then dia lorikkan Betul tak? But then now Sometimes dia boleh buat apa Dia boleh bagi awak persamaan Dan dia suruh kamu uh, Dia boleh bagi kawasan lorik Dan dia suruh kamu Buat persamaan dia So apa cikgu akan buat Dekat sini number one Saya akan salin semua persamaan Yang berkaitan Sebab ini kawasan Yang dia lorik Kalau itu kawasan dia lorek Kita akan ambil garis ni Kita akan ambil garis ni Dan kita akan ambil garis ni All the three lines right? Number one Saya kan tulis dia punya persamaan dulu you orang pun kena buat benda yang sama this is the persamaan tulis dulu dia ada tulis apa y tapi saya takkan tulis sama dengan sebab kita kena buat lebih besar, lebih kecil kan? Kita tulis persamaan dia y negatif 5 per 4x tambah dengan 5. So, itu persamaan pertama yang saya tulis. Saya nampak saya tulis lah. Yang kedua saya ada persamaan y sama dengan x. Saya jangan tulis tanda just y dengan x sahaja guys. Sebab tanda tu kita kena letak dekat sana. Kita kena letak dia punya tanda dekat sana. Okay, let's do next. Let's do next. Persamaan yang seterusnya x1. Saya tulis x dan 1. This is what I'm gonna do This is what I'm gonna do Sekarang cikgu nak buat apa I nak tandakan I nak tandakan Dia orang punya symbol sekarang Alright Hey guys Welcome back Welcome back I'm really sorry My stream crashed Okay I'm really really sorry My stream crashed I don't know What is the Thing dia Tiba-tiba dia stop Dan dia kata uh, Internet connection Something wrong I tak tahu I nak bagitahu dekat Kalau korang ni adoi. Aku tak tahu Unify ke apa I tak tahu I'm using a very good connection but I don't know why this happened all right so I'm really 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 sorry really really sorry okay really really sorry. welcome back and let's do this Monster kill. and let's do Triple this kill. and let's do this and his name is John Johnson let's do let's do this no matter what happened guys kita are gonna continue let's let's do this and A special thank you. From the heart Sebab untuk datang kembali bersama Cikgu hari ni Alright Corona attack semua tempat Tiba-tiba Internet pun kena attack Aku tak tahu lah apa masalah dia Let's go through this guys Okay So tiga-tiga persamaan ni Now we are discussing apa Kita tengah discuss soalan yang Dia boleh bagi kamu Kawasan belorik Dan dia suruh Dia suruh Kamu uh, Tulis dia punya persamaan Alright So saya dah pun Nyatakan Saya dah pun tulis tiga persamaan Yang dia bagi dekat sini Yang berkaitan Satu, dua, tiga Cikgu dah buat Sekarang cikgu nak buat Dia punya sim Okey, guys. Kalau kamu lihat betul-betul, yang satu ni, X sama dengan satu ni adalah apa yang saya tulis kat sini, kan? Okey. Kawasan berlorek ni ada di sebelah kanan garis ni. Sebelah kanan tu lebih besar. Tapi dia garis putus-putus, maksudnya saya buat lebih besar sahaja tak ada tanda sama dengan dekat bawah. Hope you guys understand that. Faham tak? Alright. Now, sekarang kita akan tengok yang kedua pula. Yang ni adalah garis je, Y sama dengan X. Kalau Y sama dengan X, kawasan berlorek ni dekat atas. Kalau dekat atas, dia lebih besar. Tapi guys, ini garis apa? Solid line garis yang lurus, tak ada putus-putus maka kita kena ada tanda sama dengan dekat bawah. Dan dia lebih besar kan sebab dia ada dekat atas lebih besar sama dengan. That's what we do. Now, the last but not least yang inilah persamaan dia dan ini adalah garis dia. Kawasan bulurit tu ada dekat mana? Ada dekat bawah sebab kawasan bulurit tu ada dekat bawah. Apa yang kita nak buat Kita nak letak tempat dia lebih kecil lah Sebab dia bawah kan So uh, Mana persamaan dia Okay Oh tadi Okay sorry sorry Tadi simbol tu dekat atas ni eh Cikgu nak letak dekat atas ni It's negative 5x Alright welcome back semua Welcome back semua Tadi stream crash Okay it's okay we continue balik Kita tengok persamaan ni Persamaan ni Tanda tu dia ada dekat bawah kan Kalau ada dekat bawah dia lebih ke lebih kecil dan dia ada tanda garis straight ni maksudnya dia kena lebih kecil dan apa sama dengan kita letak okey sekarang kita akan tengok persamaan ni ha y sama dengan x ini adalah garis dia y sama dengan apa x dan dia ada kawasan blurik ni dekat atas betul tak so kalau dia dekat atas dia lebih ber besar so kita akan tanda lebih besar dan kita akan letak sama dengan sebab dia adalah garis apa? Solid dekat sini guys. So, ini adalah jenis yang kedua dia boleh bagi awak. Yang pertama, dia boleh bagi awak apa? Dia boleh bagi awak apa tu? Uh, persamaan. Dia suruh awak lorekkan. kan? Yang kedua, dia dah bagi awak uh, apa tu? Kawasan yang uh, berlorek Dan dia suruh kamu buat apa? Dia suruh kamu tulis dia punya persamaan. Alright? Okay. So, guys... Alright, okay, saya dah nampak ni, yang ni pun Y lebih kecil, yang ni Y lebih besar, okay, betul lah, betul, okay, saya masih tengah fikirkan about the crash, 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 okay, let's let's forget about that, let's forget about that, let's move on guys, alright, okay So, dia boleh bagi bentuk ni kan, okay, I want to discuss about, okay, kita lupakan benda ni, kita pergi kepada soalan ni, okay guys, this is the one yang ramai pelajar selalunya hadapi masalah, okay apa masalah yang korang hadapi? Biar cikgu lipat sikit. Minum air sikit. Alright. Biar korang semua datang. Okay. Alright. Alright guys. So. Kalau kita tengok soalan ni sekarang. Soalan ini. Biasanya. Dia akan keluar. Kenapa saya kata biasanya dia akan keluar? Kau nampak tak? Dalam paksi sini tak ada number langsung. Tak ada apa-apa number langsung. Kat paksi ni pun tak ada apa-apa number langsung. Dan dia nak kita lorekan. Okay? Apa yang dia nak kita lorekan? Kita tengok. Dia nak on the graph in the answer space shade the region which satisfy all three equation. Alright? Inequality dia sudah bagi. Tapi dekat sini dia bagi satu dua saja. Tapi dekat sini dia bagi berapa? Dia bagi tiga kan? Okay kita check dulu one by one. Slowly one by one kita check dulu eh. Y lebih besar sama dengan negatif 2X tambah dengan 4. Persamaan ni sudah ada ke? Sudah ada. Negatif 2X tambah 4. So, dia kata lebih besar kan? Lebih besar tu mesti ada dekat mana? Ada dekat atas. Kita sudah tahu. Dan garis dia solid line sebab dia ada sama dengan dekat bawah. We, we got this. Alright? Okay. Now, next. Yang ni Y sama dengan X. Y, X pun dia sudah bagi. Inilah garis dia. Y sama dengan X. Dia nak lebih besar. Lebih besar tu ada dekat mana? Ada dekat atas atas juga. So tadi kita sudah tahu yang ni pun y negatif 2x tambah 4 dia lebih besar dekat atas. Yang ni pun kita sudah tahu y lebih besar daripada x y x lebih besar so dia ada dekat kawasan atas dekat sini lah yang kawasan ni dia dua-dua pun jawapan dia dekat atas ni sama dekat sini kita nak tahu but kita kena tahu one more thing dia ada y lebih kecil daripada 4 betul tak so mana garis y4 inilah ramai pelajar keliru cikgu y4 tu dekat mana cikgu alright okay let me tell you guys You punya jawapan selalunya akan ada dalam tempat di mana graf awak bertindih pada paksi. Nampak tak? Ni paksi Y kan? Dia bertindih dekat sini kan? So, kawasan ni ada nilai. Graf ni, dia bertindih dekat kosong ni, so dia kosong je lah. So, dia juga bertindih dekat sini, so tempat ni ada nilai. Nilai-nilai ni adalah pintasan X dan pintasan Y kita boleh cari. So, apabila dia kena dekat paksi Y, itu kita panggil pintasan apa? Y. Kalau nak cari pintasan Y semalam cikgu dah beritahu pada awak. You kena ganti X sama dengan berapa? X sama dengan kosong. Dalam persamaan ini kita gantikan X sama dengan kosong. So kita akan dapat Y sama dengan negatif 2 X tambah 4 kan Saya nak ganti X kosong So Y sama dengan Negatif 2 X tu kosong tambah 4 So basically Bila you ganti You punya X tu kosong Dekat sini Benda ni akan hilang lah You akan dapat Y berapa empat. Maksudnya dekat sini nilai dia berapa? Empat. Alright. Ini pula apa? Guys, saya tahulah saya boleh terus jawab dekat sini. Saya tahu. But then I just want to share dengan awak. Kawasan dekat bawah sini macam mana you nak cari. Sebab dalam exam tidak semestinya soalan yang jenis sama macam ni akan keluar. Konsep sama boleh keluar. Tapi graf dia bentuk lain. Jenis dia bentuk lain. That can happen, right? So let's do this. Macam mana saya nak tahu nilai dekat sini? Macam mana saya nak tahu nilai dekat sini? Ini adalah pintasan apa? Paksi X dikena maka ini pintasan X. Kalau pintasan X saya kena ganti Y sama dengan berapa? Kosong. So ini adalah Y. Saya ganti dia kosong. Kalau saya ganti dia kosong negatif 2X pindah depan. Dia akan jadi 2X sama dengan 4. Maka X adalah sama dengan berapa? Dua So nilai dekat sini adalah berapa? Dua ha, Macam tu saya nak cari dia punya nilai Tapi untuk soalan ni guys Apa yang dia nak? Dia nak Y lebih kecil daripada berapa? Empat kan? So ni adalah Y empat Dia nak lebih kecil Nampak tak dekat sini Dia tak ada tanda sama dengan Kalau tak ada tanda sama dengan Kita kena buat garis solid ke Kita kena buat garis putus-putus guys Ah ha, tolong beritahu saya garis solid ke putus-putus? Garis putus-putus. Kenapa saya letak solid? Sebab saya nak padam sikit-sikit dekat sini supaya dia nampak macam putus-putus. Okey, itu sajalah. So sekarang guys, let's kan. you punya kawasan dia adalah kawasan yang ini sebab Y tu dia kata lebih kecil-kecil tu dekat bawah lah. So inilah kawasan yang kamu kena lorekan guys. So ini adalah jenis soalan yang kalau. Yang kalau dia tak bagi nilai dekat paksi dia. You kena ambil daripada persamaan. Persamaan ini mesti ada dua tempat dia kena. Iaitu pintasan Y, pintasan X. Kalau pintasan Y, ganti X kosong. Kalau pintasan X, ganti Y kosong. You akan dapat jawapan dia Hope you guys understand this Monster kill Yes, that's how we do this question And let's do the next one Okay, bahagian ni kita pergi untuk yang kedua Okay, guys, I want to talk about you punya kertas dua Kertas dua graf ni, alright Graf kertas dua Okay, let's do this Okay, graf kertas dua ni apa yang kita nak buat Sekarang kamu tengok betul-betul Okay, saya tak nak cakap banyak benda dekat graf ni. Saya tahu korang ni sekarang dah biasa buat graf-graf ni. Biasakan. Uh, praktiskan you orang punya graf. That's very good. Okay. Make sure you boleh lukis dengan cepat. Get it get it right lah. Buat dengan cepat lah. Eh. Buat dengan cepat and get your graph right. Okay. But the most important thing guys. The most important thing you orang kena faham dekat sini. Adalah beberapa benda yang saya nak share dengan awak sekarang. Eh. Let's let's have a look at this. Let's go through one revision dekat sini. Okay. Dia nak lengkapkan jadual korang boleh gunakan calculator no type persamaan ini dalam you punya calculator dan cari nilai ni cari nilai ni saya tak nak kacau benda tu but make sure dua-dua ni betul kalau dua-dua ni kau dapat salah hancur soalan ni dan you akan jadi No, God, please, no. This one mistake yang awak buat dekat sini, guys, hancur. You akan dapat salah. So, jangan buat kesilapan tu kira betul-betul. Letak dia punya nilai. Masuk calculator je kan apa susah dia. Okay, next yang seterusnya. Soalan yang kedua, you kena lukis apa? You kena lukis graph. Semua orang dah tahu kena lukis graph. But, I nak tekankan beberapa benda dekat sini. Saya nak share dengan awak. Okay, saya nak kamu tengok benda ni, alright? Dia suruh kamu lukis graph yang ini. Ini adalah persamaan yang sama dia bagi dekat atas. Betul tak? Ini adalah persamaan yang sama dia bagi ke atas lah. Dia tak akan berubah. Untuk nilai, nampak apa dia bagi? Negatif 5 sampai 3. Itulah dia nak. So, maksudnya you punya paksi X tu kena ada daripada negatif 5 sampai 3. Okay? So, gunakan skala yang betul. Benda ni semua senang. Okay, I tak nak cakap banyak pasal benda ni. Lepas tu, you kena lukis dia punya graf. Alright? Dan soalan ini special sikit. Sebab dia kata... You punya nilai Y pun sudah ada limit negatif 6 hingga 64. Okay, maybe dalam jadual tu bila you isikan, you sudah tahulah. It's the same thing daripada jadual. It's the easy thing, okay? Next, dia kata daripada graf, you kena cari nilai-nilai ni. Benda ni pun senang. Let's say you sudah lukis dia punya graf. Ini adalah graf kuadrat 3. Eh? Let's say lah you punya graf macam ni. So, daripada graf, cari nilai Y apabila X 2.8. Let's say X 2.8 dekat sini. You buat garis putus-putus, carilah dia punya jawapan tu berapa. Lebih kurang je cikgu bagi tahu awak, okay? You all know how to do this. Now let's look at D. Soalan D pula. Soalan D ni pula, okay, ini penting. Dia akan suruh awak cari persamaan garis lurus. Ramai pelajar, okay, ramai pelajar, graf garis lurus ni, the last part ni, akan buat kesilapan. Alright? So, tolong jangan buat kesilapan. Macam mana you nak buat? Okay, I nak terangkan kepada dua-dua jenis graf. ni. Eh. Cuba tengok betul-betul. Eh? Okay, yang you kena buat adalah very simple. Kalau you nak cari persamaan garis lurus ni, very simple. Kita ada dua persamaan. Satu adalah persamaan A dan satu lagi adalah persamaan D. A dan apa? D. You kena ambil persamaan pertama ini dan kamu kena buat persamaan serentak. Kamu selesaikan dengan persamaan yang dia bagi dalam D dekat sini. Okay, let's write this down. Dalam A sini dia bagi apa? Dia bagi Y sama dengan 3X kuasa 2 tambah X tolak 6. Betul kan? I'm going to give you very important tips. Ha? Dengar betul-betul. Eh? Dia bagi Y sama dengan 3X kuasa 2. Cikgu tulis dekat sini. 3, uh, 3X kuasa 2 Tambah X tolak 6. Ni persamaan pertama yang dia bagi. Dekat A eh. You always kena tulis A dekat atas. Jangan tulis D dekat atas. A dekat bawah. That's wrong. Always tulis A dekat atas. D dekat bawah. Dan you punya D pula. Dia ada apa? Dia ada 3x kuasa 2 tolak 19x sama dengan 46. Kita kena jadikan persamaan dia sama dengan kosong. So 46 bawa ke dalam dia akan jadi 3x kuasa 2 tolak 19x tolak 46. So 3x kuasa 2 tolak 19x lepas tu berapa? Tolak 46. Inilah apa yang kamu akan dapat. Guys nampak tak? Persamaan A saya sudah tulis. Persamaan D, saya sudah tulis dekat bawah. Sekarang, saya kena buat apa? Saya kena selesaikan dia punya persamaan. So, my advice bila kamu tulis kan, tulis jarak-jarak sikit. Jangan tulis rapat-rapat, tulis jarak-jarak sikit. Nampak tak apa yang cikgu buat? Saya tulis benda ni jarak-jarak sikit lah kuasa dua ni dekat. Okay. Alright. Yang ini jarak sikit macam ni. Okay, yang ni jarak sikit. Okay. Kau nampak tak macam mana saya bahagikan benda ni sebab saya bahagikan ikut dia punya simbol dekat depan. Alright. Sekarang, kalau saya nak selesaikan persamaan ni, apa yang saya nak buat? Apa yang saya kena buat? Saya kena tambah atau tolak. Tengoklah, kita punya tujuan tu kita nak hapuskan X kuasa 2 ni. Sebab kalau ada kuasa 2, kita tak boleh dapat graf garis, garis lurus. So, kalau kita nak hapuskan kuasa 2 ni, yang ni depan positif, positif. Dua-dua pun positif kan? Magnet, ingat tak? Dia tambah ke dia tolak? Kalau simbol sama ditolak kan So kita akan tolak dua-dua persamaan ni So 3x kuasa 2 tolak 3x kuasa 2 Dia sudah hilang guys Benda ni tak ada lagi dah Ini sudah hilang dah Alright next Kita ada apa? X guys kalau boleh Listen carefully kita nak buat SPM berapa kali? Satu kali kan. Jangan buat salah. Tolong kalau boleh salin dan buat. Jangan buat kesilapan guys. Because we gonna do only one time. Atas ada apa? Positive X. Kau tulis je X dekat sini. Okay. Lepas tu tengah-tengah ada tolak kan. Tulis je tolak. Lepas tu bawah ni ada negative 19X kan. Guys tulis negative 19 X. You tahu tak kenapa saya kata kau kena tulis benda ni? Ramai pelajar, you know what's your mistake or not? X tolak 19X. You orang buat macam tu. Memang mesti ada yang pernah buat benda ni. Mesti ada pelajar yang buat macam ni. X tolak 19X. Alright? Mesti ada yang buat macam ni. So guys, jangan buat kesilapan tu. Yang ni X tolak negatif 19X. You guys understand not? X Tolak negatif 19X Okey Dekat atas ni pula sekarang kita ada apa Negatif 6 kan Kita tulis negatif 6 Tengah-tengah ni ada apa Tolak, kita tulis tolak. Yang bawah ni ada negatif 46. Kita tulis je negatif. Sorry, dekat bawah ni kita tulis negatif 46. Baru kamu selesaikan. So, bila kamu selesaikan dekat sini nampak X ni. Kamu akan dapat 20X. Tolak 6 tambah 46 tambah dengan 40. Sama dengan Y. Ataupun kamu tulis persamaan dekat depan tu Y lah. So, ini adalah kamu punya persamaan garis lurus dan settle you orang boleh lukis garis lurus sekarang guys listen carefully eh ini punya persamaan garis lurus cara nak buat korang dah tahu kan okay i got some questions untuk awak let's cuba tengok dekat sini alright ini adalah soalan A, ini adalah soalan D. Saya nak buat persamaan garis lurus kan. Okey, 3x kuasa 2, ini pun 3x kuasa 2 tolak 2x tolak 2x tambah 1 tambah 3. Apa saya nak buat sekarang? Saya salin dia punya persamaan langkah pertama. Macam mana saya buat? Yang A ni saya salin dekat atas. Macam mana saya salin? 3x kuasa 2. Saya salin 3x kuasa 2 Saya tulis yang depan ni lah 3x kuasa 2 Lepas tu kita ada tolak 2x Kita tulis tolak 2x Nampak saya tulis jauh-jauh sikit eh Supaya saya nak boleh kira betul-betul Tambah 1 Saya tulis je tambah 1 Pastikan dia tak boleh ada sama dengan value dekat sini semua Tak boleh eh Mesti kena sama dengan kosong okay? Yang persamaan kedua ni pun sama juga Bawah ni pula saya ada 3x kuasa 2 Tolak 2x tambah 3 Alright Sekarang saya kena selesaikan lah Benda ni saya kena selesaikan Macam mana saya nak selesaikan You nak tambah ke tolak Dua-dua persamaan ni guys Tujuan kita apa X kuasa 2 kena Hilang Kalau saya nak X kuasa 2 ni hilang Saya kena to Saya kena tolak So 3X kuasa 2 Tolak 3X kuasa 2 Dia akan hilang lah Benda ni dia akan hilang So you boleh tulis 3X kuasa 2 Tolak 3X kuasa 2 Dia akan hilang Yang kedua ni pula guys Tolong salin kalau boleh Jangan buat salah Negatif Apa Negatif 2X Dekat atas eh Negatif 2X Nampak negatif 2X Tengah-tengah ni tolak kan? Kita tulis tolak. Bawah ni pula ada lagi negatif 2x kan? Kau tolong tulis dalam kurungan negatif 2x. Guys, faham tak cikgu buat apa? You have to do that. You kena buat macam tu. Alright? Sekarang dekat yang ketiga ni pula. Atas kita ada berapa? Kita ada positif 1. Tulis je. Positif 1. Tengah-tengah ada apa? Tengah-tengah tolak. Kita tulis tolak. Dan atas ni kita ada positif 3. Kita tulis bawah lah. Positif 3. Kita tulis je positif 3 dekat sini. Okey, sekarang kamu cuba selesaikan. Depan ni dah hilang, negatif 2x, ini pun akan hilang. Negatif 2x tambah 2x tambah 1 tolak 3. Ini kamu akan dapat. So, yang ini pun akan jadi hilang, kosong juga. Dan 1 tolak 3 kamu akan dapat negatif 2. Benda ni mesti sama dengan apa? Y. So, inilah persamaan garis lurus kamu. Alright, guys. Hope you understand eh. Okay, I'm going to give you one more thing. Kalau dia punya persamaan A dengan D, depan dia tak sama. Nampak tak? Ni depan dia ada negatif 2x kuasa 2. Tengok eh. Number dia 2x kuasa 2. Yang ni pula x kuasa 2 saja. You tak boleh hilangkan. Kamu memang tak boleh hilangkan. Sebab dia sengaja nak bagi awak trik. Tengok soalan ni janganlah rasa. No, God, please, no. Jangan rasa macam tu guys Senang je You kena buat apa You kena pastikan X kuasa 2 number kat depan X kuasa 2 number kat depan Mesti sama Itu saja you kena buat So apa yang you kena buat sekarang Yang depan ni Kita kena ada apa 2 kan Darap je Satu persamaan ni Dengan 2 Darap semua ni Dengan 2 That's it You sudah dapat persamaan yang sama So yang atas punya persamaan Cikgu salin dekat tepi sini Kamu akan dapat Tengok eh Term pertama Negatif 2 X kuasa 2 Yang ni lah Depan negatif 2 X kuasa 2 Lepas tu kita ada tambah x kan? Cik tulis kat jarak sikit belakang tambah 5x saya sudah tulis. Kat belakang tu pula dia ada tambah tujuh. Dah tulis dah. Sekarang persamaan yang bawah ni. Guys, kita nak jadikan X kuasa dua sama kan? Darab je dengan 2 sebab baru dia akan jadi 2. So, eh, jangan darab dengan negatif eh, guys. Negatif dia tak payah jadi sama. Nampak? Depan ni negatif. Yang ni kena darab dengan negatif 2 ke? Tak payah, guys. Just number kena sama. Itu saja. Kalau simbol dia lain kan, kita boleh tambah atau tolak edges dekat sana nanti kan? So, kita just darab dengan 2 sajalah. So, apabila kamu darab 2, X kuasa 2 darab 2 kamu akan dapat apa? 2 X kuasa 2 kamu akan dapat. Okey. Lepas tu 3 X darab dengan 2 kamu akan dapat apa? Kamu akan dapat positif 6 X dekat sini. Positif lah kan. Lepas tu 2. Okey. Ada satu kan. Okey. Satu ni kamu kena jaga sikit eh. Satu ni ada dekat luar. Saya kena bawa dia dekat dalam. Apabila saya bawa dia kat dalam Saya sebenarnya akan dapat X kuasa 2 Tambah 3X Tolak 1 sama dengan kosong Betul tak? Sekarang baru saya darat 2 ni dengan 1 ni Yang ada kat dalam 2 darat negatif 1 Saya akan dapat negatif berapa? Negatif 2 saya dapat So macam mana saya nak buat guys sekarang? Saya just selesaikan lah persamaan serentak ni Macam mana saya nak selesaikan? Saya nak tambah ke tolak? Saya nak hapuskan X kuasa 2 Depan dia ada tolak Ini ada tambah Kalau simbol lain saya kena Tambah ke tolak? Dia menarik kan? So, saya kena tambah dua-dua ni sekarang. So, atas kita ada negatif 2x kuasa 2. Tambah bawah ada 2x kuasa 2. Alright? Yang ni lah. Atas negatif 2x kuasa 2. Tambah-tambah bawah 2x kuasa 2. 2x kuasa 2, 2, 2. Sekarang, atas ni ada apa? 5x. Saya tulis positif 5x. Tengah-tengah tu ada tambah. Saya pun tulis tambah. Bawah ada 6x positif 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 lah saya tulis je lepas tu atas ni ada positif 7 kan saya tulis positif 7 tengah-tengah tambah bawah ada negatif berapa 2 that's it guys selesaikan benda ni saya akan dapat apa yang depan ni sudah hilang x kuasa 2 ni sudah hilang bila sudah hilang yang ni ada 5 tambah 6 saya akan dapat apa 11x tambah dengan 7 tolak negatif 2 saya akan dapat 5 lah Samakan dia dengan Y Ini adalah you punya persamaan garis apa? Lurus Guys But saya tak nak tekankan pada benda ni Maybe Maybe kalau garis reciprocal keluar Reciprocal tu adalah salingan Alright Okay Saya dah jawab Saya tengok ada seorang pelajar Dia tanya saya Harsen cikgu Kalau dari darab dengan negatif 2 Boleh ke? Boleh darab dengan negatif 2 You boleh darab dengan negatif 2 Tak salah Tapi jangan kelirukan diri awak Dengan darab negatif 2 Negatif-negatif semua Tak payah darab lah Kalau you darab dengan negatif 2 Apa yang akan jadi adalah yang depan ni akan jadi negatif 2x kuasa 2. Kalau 2 ni you darab dengan negatif, dia akan jadi negatif 2x kuasa 2. Kalau dia jadi negatif 2x kuasa 2, simbol sama kita kena apa? Tolaklah. End of the day, you akan dapat benda yang sama saja. Tak salah pun kalau you buat macam tu, harsen tadi saya nampak. Alright? So, it's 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 good lah. Alright? So, sekarang. Guys, saya nak fokus pada soalan. Ah, ya, ni ha. Ni, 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 ni. ni. Inilah soalan yang suka sikit. No, God, please, no. Garis salingan. Tahu kan kalau graf dia macam ni, dia adalah graf salingan. Dia akan keluar macam ni, betul tak? Okay, untuk A kita dah buat. Kalau D ni, cikgu macam mana lah cikgu saya nak buat. Okay, I'm going to teach you a technique. Maybe kamu sudah tahu. Kalau kamu tak tahu, belajar hari ni. Let's do let's do this. Rani uh, tanya saya sampai jam berapa ni. Saya tak tahu Rani. I just do sampai saya collapse. Till I Collapse Tahu tak lagu Eminem Till I Collapse Let's do this Monster Kill Isnin Exam Isnin Exam Monster Kill So kita akan buat sampai kita habiskan Okay tak lama lagi lah Maybe dalam 15-20 minit lagi Let's do this because And his name is John C We don't simply give up baby We just do till we finish Sekejap lagi, sekejap lagi lah. Alright, kita akan habiskan benda ni, okay? So, sekarang guys, kalau graf reciprocal ni, dengar betul-betul guys eh. Dengar betul-betul eh. Okay, apa yang kamu kena buat adalah dalam graf reciprocal. Tengok eh, yang atas ni dia sudah bagi kan. Y adalah sama dengan 5 per apa? X. Dia sudah bagi Y sama dengan 5 per X. Okay, now what you need to do. Kalau Y tu 5 per X, eh bawah ni kan dia pun sudah bagi 5 per X. Dia sudah sama kan. Maksudnya itu tak apa. 5 per X tu Y kan. So, you tulis je. Yang ni, yang ni tulis je 2x yang yang benda ni lah yang ni. 5 per x ni sebenarnya apa? Y kan? Kita tulis je. 2x tolak 7 sama dengan 5 per x. 5 per x ni kan y. 5 per x ni kan y. So kita tulis je sama dengan y. Sudah habis lah. Itu je punya persamaan. Ha, ini persamaan garis lurus. Sudah habis. Itu saja. Cikgu betul ke? Betul lah. Itu saja you punya persamaan. Kan? Alright, that's it. Dia sudah bagi sama. Sama. Cikgu, dia sudah... Oh, atas sama, bawah sama. So, itulah you punya Y. Yes, that's it. Guys, sudah habis. Tak payah keliru sangat. Okay? Sekarang persoalan dia akan wujud. Cikgu, macam mana kalau persamaan ini tidak sama? Ha, ah, itulah saya nak ajar awak sekarang. Jom kita pergi ke soalan yang kedua ni. Alright? Cuba tengok betul-betul, guys. Tadi persamaan dia sama. Sekarang persamaan dia sama ke tak? Tak sama kan? Persamaan dia langtung sama kan? Teng pelajar tengok saja benda ni, saya tahulah korang rasa macam mana. Ada budak tu dia macam tengok je dah mula dah jalan. Ting, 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 Let's dance, let's dance, okay? Alright, jangan keliru tengok pada simbol macam ni. Kalau dia punya ni tak sama ke, simbol tak sama ke, kau jangan keliru. But let me teach you this. Macam mana nak buat benda ni, guys? Let me teach you this, okay? We can do this. Kita akan settlekan benda ni, guys. Kalau atas dan bawah tak ada sama, macam mana saya nak jadi persamaan? Okay, very simple. Kita ada 8 per X kan dekat bawah, kan? So, apa yang kita kena buat adalah dalam tiga uh, term yang kita ada. Kita ada yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Ada tiga term kan? Okey, you hanya boleh kacau term. Kalau kalau atas ni dah ada per X, bawah ni tak ada eh. Kalau tak ada per X kat bawah eh. You hanya boleh kacau antara tiga ni. You hanya boleh kacau yang dua. Cikgu, kenapa dua saya boleh kacau? Cikgu, saya tak boleh kacau yang ni. Saya tak boleh kacau yang ni ke? Tak boleh kacau. You tahu kenapa? Sebab dua ni adalah single. Yang ni ada X Yang ni X ada kuasa dua Maksudnya ni sudah kahwin Sudah ada cucu cirit birit Semua sudah ada lah Alright okay You tak boleh kacau benda ni You kena kacau yang tak ada apa-apa Tak ada X Tak ada Y Tak ada term apa-apa Ni number dia Alright So kita kena kacau yang dua ni saja So tujuan kita sekarang adalah Kita nak jadikan dua ni Sama macam yang ada dekat atas ni That's the, that's the aim Alright Number one Dua nak tukar jadi lapan Saya darab dengan berapa? empat. So, kalau you nak darab dengan empat, tengok eh. Kalau you nak darab dengan empat, you tak boleh hanya dua ni saja darab dengan empat. Kalau you darab, semua ni kena darab dengan empat. That's what you need to do. That's step number one, alright? So, apa saya buat saya darab dengan empat? So, bila saya darab dengan empat, saya akan dapat apa? Belakang ni saya akan dapat, okay, ini saya darab dua, ini pun, eh, so ini saya darab dengan empat, ini pun darab dengan empat, ini pun darab dengan empat. Semua darab dengan empat. Eh, bukan dua ni darab dengan empat tau. Kuasa ni darab dengan empat, okay? Alright. Bukan 2 tu guys. Bukan 2 ni eh. Okay. You kena darab number kat depan ni darab dengan 4. Okay. So kita akan dapat apa sekarang? Number baru dia adalah 12X2 tambah dengan 4X sama dengan 8. Okay cikgu. Sekarang atas 8 sini saya sudah 8 cikgu. Saya sudah modify ni tukar jadi 8. Okay. Sekarang. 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 Okay. 8 ni ada per X. Betul tak? Ada apa? Per X. So saya kena buat apa? Saya pun kena letak per X dekat sini. Tapi kalau you letak per X, kan dia sama dengan. Sama dengan maksudnya apa? Dua-dua side sama. Apa saja you buat sebelah kanan, you mesti juga buat sebelah kiri. So, saya akan letak per X dekat sini juga. Per X. You nak sebut dengan um sikit dekat per. Ah ha, boleh juga. Per X. Okay. Kat sini pun letak per X juga. Dahsyat. Cukup sekarang saya buat apa? Ah ha, Kita permudahkan sikit. Kita buang X. Buang X kuasa 2 kat atas. Kita ada 12X kat depan. Okay? X X buang tinggal dapat berapa? Empat saja. Ini potong ini ini belakang ni cukup boleh saya potong. Lu jangan potong saya potong awak nanti. Tolong jangan potong, alright? Tolong, tolong jangan no, potong. God, please no. Please don't cut dekat belakang. Jangan potong dekat belakang. Sebab apa? Jangan potong. Sebab kita tengah jadikan dia sama dengan benda ni. But listen guys, yang ni depan ada apa? Negatif kan? So, letak saja negatif dekat belakang ni ha. Okay. So, yang ni memang ada 8 per X juga. Okay. Sekarang ni kita nak ada negatif kan. So, kalau kita nak ada negatif dekat depan sini sebab tengok eh. Atas ni 8 per X ni ada negatif betul tak. Sekarang kita nak letak negatif untuk 8 per X ni. So, kita letak saja negatif. Darat negatif dekat sini. So, bila kamu darat 4 ni dengan negatif. Darat dengan negatif dia akan jadi apa. Dia akan jadi saya padam teruslah seletak eh. Positif ni tukar dia akan jadi negatif 4. Dan depan ni pula akan jadi negatif. 12 X Faham tak cikgu cakap apa Alright So guys sekarang Cikgu sekarang kita sudah Jadikan dia sama cikgu Negatif 8 per X Negatif 8 per X Sudah sama Now what is next Eh apa maksud Negatif 8 per X ni Negatif 8 per X ni adalah apa Y kan So kita tulis je Y sama dengan Negatif 8 per X ni Kita sudah ganti dengan Y Kita salin je benda ni Kita tulis Negatif 12 X Tolak 4 This is what you need to do Itu adalah persamaan Garis lurus kamu guys Settle itu adalah persamaan garis lurus. Alright. Hope you guys understand this. Alright. Itu adalah persamaan garis lurus. Clear tak? Hope you guys really clear eh. Hope you guys really, really, really clear. Alright. Okay, kita sudah ada lebih kurang 700 people datang dekat sini. Tadi ada 1,300 sudah pergi ke mana entah. It's okay guys. Let's continue. Let's do this. Monster okay, kill. Okay, eh, kita kena buat benda tu. Alright. So, ini adalah cara dapat persamaan garis lurus. Guys, hope you guys understand. Eh, kalau korang ni betul-betul dah faham. Korang suka apa saya buat. Korang like apa saya buat. Why don't you just hit the like button sekali lagi supaya saya boleh nampak boom meletup like to skate. Alright, that's the way you can show me some love. Betul tak? Alright. Okay, guys. Now let's look at the last one dekat sini. Okay, let's look at this last one. Okay. Sekarang the last one. Okay, ini adalah beza sedikit saya nak share dengan awak. Cikgu, ni tiga per x. Okay, cikgu, saya tahu cikgu. Sini ah cikgu, saya hanya boleh kacau yang single. Sabar dulu bang. Sabar dulu. Jangan kacau yang single. You tahu tak kenapa. Tadi soalan dia, dia tak ada per X. Tak ada per X. Tak ada per X dekat sini. Langsung tak ada per X guys. But dekat sini, dia sudah ada per apa? X so tujuan kita adalah yang per X ini kita kena cuba jadikan sama dengan benda ni guys So apa yang saya akan buat number one saya akan bawa ni pergi keluar dulu alright Kenapa sebab dia 3 per X tu dia single alone kan So saya akan bawa negatif 6 per X ni saya akan bawa ke sana So apa yang akan berlaku adalah dekat sini saya akan dapat 2 X Okay 2 X ni memang sudah ada 2 X kat sini 8 ni bawa masuk ke dalam kita akan dapat tolak 8 dekat sini alright sama dengan apa yang berlaku kepada negatif 6 per X. Saya sudah bawa keluar. Dia sudah jadi 6 per X sekarang. You guys understand what I'm saying or not? Saya just susun-susun balik benda ni. Saya just susun-susun sikit. Saya sudah dapat benda macam ni dah. Alright? Now, apa yang saya kena buat? Guys, listen carefully. Ha? Apa yang saya kena buat dekat sini adalah. Saya kena jadikan ini dan ini sama kan? Atasnya ada 3 cikgu. Ni ada enam cikgu. Macam mana cikgu saya nak bahagi dengan dua? Guys, simple je. Enam tu bahagi dua. Macam mana nak jadikan dia tiga actually, <laughs> right? Kalau saya nak jadikan dia tiga, enam tu bahagi dua lah. Saya dapat tiga kan? So, cikgu macam mana saya nak bahagi dua cikgu? Saya kena letak per dua ke? Tolonglah guys. Tolong, tolong, tolong. Tak <laughs> boleh. <laughs> <laughs> kan dia sudah ada dia sudah ada per dekat sini. Kalau dia sudah ada per x dekat sini, janganlah letak per x dekat sini lagi. Per dua itu dah salah dah. Apa yang you kena buat? Kalau dia sudah ada tanda per dekat sini, you nak bahagi dua tu letak saja dua dekat bawah. Kalau di sini, sini tak ada, untuk lapan ni tak ada per, you letak per dua. Kalau depan sini tak ada per, you letak per dua. Ah, ha, kalau tak ada, you letak per. Kalau sudah ada per, you letak saja dekat bawah dua. Sekarang kita akan jadi apa? Kita cuba selesaikanlah benda ni. Dua dengan enam kita buang, kita akan dapat tiga. So, dekat belakang ni kita akan dapat tiga, apa ni? Dekat belakang ni kita akan dapat tiga per X dekat belakang. Okay? Depan ni pula, lapan dengan dua kita buang-buang, kita akan dapat negatif empat dekat sini. Lepas tu, depan sini kita ada dua dengan dua, kita buang-buang, kita akan dapat uh, X dekat sini. Tadi dua tu negatif kan? Dua tu negatif tak? 2 tu negatif. Oh, tak ada. Betul lah. Alright. Kita akan dapat. So, guys. Bila kamu sudah dapat 3 per X dekat sini. Dan kamu sudah dapat 3 per X dekat sini. 3 per X ni. Dia dah sama dah. Apa maksud dia? 3 per X ni adalah apa? Y lah. So, you punya persamaan adalah Y sama dengan X tolak 4. Inilah kamu punya persamaan garis lurus, guys. You need to understand. Yes. That's how you get the persamaan garis lurus. But I need to talk to you about something very important, guys. Lukis garis lurus. I nak cakap dengan awak pasal benda ni guys. This very important. Okay. So, kalau kamu dah dapat dia punya persamaan garis lurus dekat sini. Garis lurus, garis lurus dekat sini. Okay. Kamu dah dapat dekat sini. Dah ada dah -da -da garis lurus. Sini dah ada garis -da lurus dah. Sini dah ada garis -da lurus dah. Okay. So, kalau kamu dapat garis lurus seperti ni. Saya nak fokus dekat bawah sini lah eh, sikit eh. Okay. Alright. Kalau kamu dah dapat garis lurus ni guys. Macam mana kita nak lukis dia punya garis lurus? Kita kena buat jadual. You memang kena buat jadual. Tak ada pun cara lain. Kamu tidak diberi pilihan. Eh. Kamu kena buat jadual. Okay? Dalam jadual tu biasanya guys, kamu akan buat macam ni. Ni jadual dia lah. Kamu buat kan? Atas ni kamu akan letak nilai apa? Uh, X ke Y suka lah. Y bawah tu letak X boleh je lah. Okay? Dan kamu akan masukkan nilai-nilai dekat sini betul tak? Nilai-nilai dalam kotak sini betul kan? Okay. Saya tahu ramai pelajar. Kamu belajar apa? Kamu maybe dekat sekolah, dekat tempat lain kamu belajar. Kamu kena ambil dua titik betul tak? Dua titik tu adalah kamu ambil titik yang ada dalam persamaan. Contoh macam soalan ni tadi. Contoh soalan ni tadi. Kita ambil kita punya nilai X. Okey tengok. Dia suruh kamu lukis garis lurus kan dekat bawah sini. Dia suruh kamu lukis apa? Garis lurus yang sesuai dengan nilai X tu adalah negatif 5. Nampak? Negatif 5 sampai berapa? tiga. Betul kan? So, biasanya orang akan buat dua garis ni. Dia akan ambil dua titik. Negatif lima dan dia akan ambil tiga. Okay? So, kamu pun letaklah dekat sini. Contohlah, untuk soalan-soalan yang ni, dia tak bagi skala. But, saya letak je lah. Yang ni adalah, let's say, negatif lima. Okay, sorry, X eh. X tu adalah negatif 5. Uh, awak nak tulis atas X bawah Y. Suka hati kau lah. Mana-mana pun you boleh tulis. Ni you punya jadual lah. Suka awak macam mana you nak tulis. So, atas let's say saya bagi negatif 5 sampai positif 3. Contoh nilai yang dia nak eh. Saya akan suggest awak apa tau guys. Jangan buat T2 titik. Jangan buat 2 saja buat tiga titik. Alright. Saya punya student, saya advise buat tiga titik. Atau kamu nak buat lebih sikit pun boleh. Tak ada masalah. Kenapa saya cakap macam tu? Kenapa saya kata kena buat tiga titik? Okay, let's say. Saya ambil nilai ni. Saya ganti dalam kalkulator. Saya sudah dapat jawapan Y. Okay. Saya sudah dapat jawapan Y. Dan saya akan dapat satu koordinat kan. X dengan Y saya dapat satu koordinat. Let's say saya sudah letak titik dia dekat sini. Ni adalah titik dia lah. Saya sudah letak dekat sini. Okay. Titik yang kedua ni, saya kira, saya kira titik yang kedua ni, Katakan saya tersalah tekan dalam kalkulator. Something wrong happen lah. Saya tersalah buat benda ni. Bila saya dah tersalah buat benda ni, saya dapat jawapan yang salah dekat sini. Bila saya dapat jawapan salah, titik pasangan ini saya letak pun sudah salah. Let's say saya letak dekat sini lah. Saya letak dekat sini. Sebenarnya titik ni adalah titik yang apa? Salah. You tak tahu. Mana awak tahu dia betul ke salah? Berapa orang dalam exam Lepas cari jawapan Check 2-3 kali Mana ada? Tak ada kan? Terus dapat jawapan Kita akan buat apa? Kita akan ambil garis ni Kita akan terus straight join Kita akan kata Yes! Kita akan rasa macam ni Kita akan rasa macam tu Sebab kita dah Lukis dia punya persamaan garis lurus Tapi sebenarnya Titik ni adalah apa? Salah kita tak perasan pun titik tu salah. Kau tahu tak apa dah jadi sekarang? Inilah jadi dia. Itulah jadi. You pun tak tahu. You pun tak tahu titik ni adalah salah. Kita dah pun buat garis lurus. Lepas tu kita sudah ada dua titik uh, yang bertindih. Kita pun ambil jawapan ni. Kita pun ambil jawapan ni. Kita bagi dekat dalam kertas jawapan. And kita sudah salah. Why is that guys? Sebab adanya ada dua titik yang kita buat Sebab apa saya suruh you buat satu lagi titik? Tengok dekat sini adalah negatif Yang ni adalah positif Letak je lah satu lagi nilai kosong kat tengah-tengah Kiralah juga untuk kosong Eh cikgu, cikgu kenapa cikgu cakap macam ni cikgu? Kenapa cikgu cakap macam ni? Kenapa letak tiga titik? Okay let's say titik pertama you letak sini sudah betul Titik kedua you letak sini sudah salah dan you tak perasaan bila you buat satu lagi titik, apa yang akan berlaku adalah bila you letak satu lagi titik, you akan nampak titik tu you dapat dekat mana tau. You dapat dekat sini. Contoh katakan. Uh, contoh, you dapat titik yang ketiga tu dekat sini. Sekarang, boleh tak you buat garis lurus macam ni? Boleh buat tak garis lurus? Tak boleh kan? Maybe you tak boleh buat garis lurus kan? Kenapa tak boleh buat garis lurus? Sebab tiga titik tu dalam garis yang berbeza. Mana boleh buat garis lurus macam ni? Tak boleh. So, itu akan paksa kamu untuk semak balik titik yang kamu dah letak. Kamu kira ni balik betul. Kira ni betul. Kira ni salah. Oh, iyalah oh, tu salah lah sepatutnya eh. Titik ni kena ada dekat sinilah cikgu. Ah, ha, betullah. Sekarang you buat garis lurus boleh tak? Boleh. Ah, ha. dapat jawapan garis lurus yang cantik betul kau dapat. Saya tahu bila saya cakap benda ni ada pelajar dia tanya saya. We had some arguments lah. Ada jugalah. Okay. Saya bagi tahu. Benda ni adalah logic. Benda ni adalah logic. You will feel good. You akan rasa bagus. Bila you dah ada tiga, tiga titik ni. You akan rasa apa tau. You akan dapat lagi confident lah. Ada pelajar tanya saya. Cikgu. Macam mana kalau titik ni pun salah, titik ni pun salah, titik ni pun salah. Ah ha, nanti tak ada orang boleh tolong awal lah. You dah pergi matilah. Inilah akan jadi monster kill. This is what will happen lah. Okay, kalau you letak tiga-tiga titik tu salah, nobody can help you guys. Itu you punya takdir. Tak boleh buat apa, you tak akan dapat markah. Saya tak boleh tolong awak. Tak ada orang untuk apa, tak ada, tak ada. Memang tak ada orang boleh tolong awak kalau you dapat tiga-tiga titik salah. Alright. So, satu tu untuk selamatkan awak lah. So letak je tiga titik. Kalau you nak letak empat, lima titik pun boleh juga. Tak ada masalah. Alright. Let's do this. Okay. So you guys understand this. Saya sudah pun ajar awak you punya graph ni. Now. Let's go to statistic. Okay. Saya nak just share beberapa tips dekat sini dah. Getting very late. So guys. Kalau statistic. Okay. Saya nak share apa tip yang saya nak share dengan awak. Kamu nampak tak benda ni guys? Kamu nampak benda ni? Okay. Biar kalau kamu dapat jadual macam ni, kamu nak masukkan dalam kamu punya jadual. Okey, ramai pelajar dia akan buat apa tahu? Dia akan tengok tahu. 35 hingga 39. Dia ambil 35 hingga 39, lepas tu dia kira mana 35 hingga 39. Ha, ini boleh masuk, ni boleh masuk. Pas dikira macam tu, guys, don't do that. Bila you buat macam tu, you boleh tersalah tau. You boleh tersalah. Ada pelajar dia kata, "Cikgu, tak adalah cikgu. Saya nanti kira semua kekerapan cikgu, saya dapat jumlah kekerapan 40, saya betullah." Tidak. Kenapa? Sebab maybe dekat sini ada lima, dekat sini ada enam Tapi you tersalah tulis ni, enam ni lima You masih akan dapat kegerapan empat puluh You tak tahu mana kau buat salah So cikgu, apa cara paling selamat cikgu? Gunakan konsep tally Gunakan konsep tally Apa tu tally? Macam ni lah tally Kau tengok, dekat sini ada empat puluh kan Empat puluh ni akan masuk dalam kumpulan mana Sebelum tu terlebih dahulu isikan lah Tiga puluh lima hingga tiga puluh sembilan Macam mana kau nak kira? 35 kira 35 eh 35 36 37 38 39 buka 5 jari kan 35 hingga 39 35 36 37 38 39 sekarang lepas 39 kita akan ada berapa 40 40 hingga berapa kira 5 jari lagi 40 41 42 43 44 ah ha, kita akan dapat 44 dekat sini faham tak lepas 44 kita akan ada 45 dash

sembilan. You sudah nampak dia punya pattern. So you boleh terus tulis. Sekarang gunakan konsep tally. Walaupun dia tak bagi ruang untuk tally, you buat macam ni. Okay, apa maksud saya tau? You tengok sekarang. Empat puluh ni, empat puluh ni masuk dalam bahagian mana? Dekat sini kan? Kotak ni kan? You tulis satu garis dekat sini. Inilah konsep tally. Tally tu satu, dua, tiga, empat. Potong kalau lima. Kalau you buat macam tu, setiap data ni akan masuk dalam kawasan yang betul. Kalau you tengok kira 40 kira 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 macam ni 40 lagi mana ni ah ni ni pasu masuk dalam sini kemungkinan you boleh buat salah tolong jangan buat kesilapan itu kalau kalau dia keluar macam ni lah kalau dia keluar macam ni lah kalau dia tak keluar okey kalau dia tak keluar dia okey right kalau dia keluar you gunakan konsep apa tally lah eh alright so that will be very very useful untuk kamu guys okey saya harap kamu dah faham dengan ni untuk statistik okey next saya nak sentuh pada apa lagi okey let's go to graf jarak masa. Okey, yang ni pun ada satu satu konsep dia. Ha. Kalau dalam graf kecerunan dan luas di bawah graf ni there is one error yang selalu kamu akan dapat. Biar cikgu explain pada awak apa benda tu. Okey, first tengok ini adalah graf apa? Graf jarak lawan dengan apa? Masa. Masa tu ada dalam minit eh. Eh, let me tell you dia punya favorite dalam soalan kau tahu tadi buat apa? Dia bagi awak minit dekat sini, tapi dia suruh awak cari laju dia dalam apa? hour jam. Ah ha, tu you kena jaga. Itu memang biasanya dia punya trick lah sebab dia nak you buat kerja sikit kan. So that's what you do. So apa kita buat dekat sini kita kita tengok dulu dia punya graf. Dia kata gambar aja menunjukkan graf jarak masa bagi amat dari rumah ke pejabat melalui stadium. Ni rumah pergi pejabat oh ni pejabat melalui stadium. Ini stadium. Tengok graf pun you sudah faham dia punya cerita dia betul tak? Alright. Sekarang dia tanya, cari nilai g jika laju dari stadium ke pejabat ialah 0.5 km per minit maksudnya dia tak ubah apa-apa memang dekat sini kilometer memang dekat sini minit dia tak ubah apa-apa kilometer per minit eh so 0.5 km per minit dari mana stadium ke pejabat so kita tahu yang depan ni adalah rumah Ni stadium, ni pejabat. Sebab dia pergi dari rumah ke pejabat melalui stadium. So, itu adalah stadium dia. So, dari Q pergi ke A, dia punya laju. Laju adalah apa guys? Laju adalah kecerunan. Kecerunan tu memang bawa maksud laju. Alright? So, untuk graf jarak dan masa lah dia bawa maksud laju. Kalau dia bagi graf laju dan masa dekat sini. Kalau laju masa, dia punya kecerunan membawa maksud apa? perubahan laju maksudnya dia bagi awak ke uh, dia bagi awak pecutan ataupun nyah pecutan dalam english kita panggil dia the rate of change of speed kita panggil dia acceleration ataupun apa deceleration so sekarang dia kata dalam bahagian sini dia punya dia punya kecerunan adalah 0.5 dia bagi dekat sini berapa dia bagi dia bagi 0.5 km per apa minit so macam mana dia dapat dia ambil vertical distance jarak menegak bahagi dengan jarak mengufuk. Itu saja shortcut dia guys. I tak nak terangkan detail dekat sini. I just nak recall sikit dekat sini tau. Sebab apa? Semua benda yang detail-detail sudah ada dalam I punya seminar ramalan. You guys belum dapatkan. Just go and get it. Just RM49 boleh tolong awak kalau you nak rujuk apa-apa. Okay. So let me go through this one first. Okay. Cuba tengok. Vertical distance dia dekat sini. Berapa vertical distance dia? Kalau kita nak tahu jarak beza dia dekat sini. G dengan 29. Cari beza dia. G tolak 29 lah. G tolak 29. Itu vertical distance dia. Bahagi ataupun jarak menegak dia lah. Jarak mengufuk dia. Ini jarak mengufuk dia. Berapa dia punya jarak mengufuk? 15.45. Beza dekat sini berapa guys? 3 10 beza dia bahagi dengan jarak mengufuk 30 saya akan dapat 0.5 itulah maksud dia dia dah bagi tahu dah 0.5 so saya nak cari g tu senang je 30 darat dengan 0.5 setengah daripada 30 adalah 15 g tolak 29 adalah 15 maka you punya g adalah 29 bawah sana tambah dengan 15 kamu akan dapat 2344 itu nilai g 44 sudah settle dah alright so once you sudah dapat nilai g 44 sekarang saya punya fokus adalah bukan yang soalan ni. Saya nak fokus pada soalan ini. Ha, ni yang penting. Laju purata. Apa maksud laju purata? Laju purata adalah jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa total distance over total time is your average speed alright so laju perata lah jumlah jarak bagi jumlah masa tapi dia nak dalam kilometer per apa guys kilometer per jam ha, inilah ramai pelajar yang keliru buat salah so let's focus pada dia kalau laju perata jumlah jarak dia gerak tu berapa Okey, dia mula daripada 9 kilometer dari sini dia pergi ke sini. Berapa dia punya jarak beza dekat sini. Ataupun you guys can do just like this. Dia graf dia naik saja kan. So you ambillah 44 tolak 9 itu beza dia kan. So 44 tolak 9 berapa you orang dapat. Ambil kalkulator je 44 tolak 9 kamu akan dapat 35. So jumlah jarak dia. Saya tulis dekat sini. Jumlah jarak. Okay average speed tu adalah jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa itu adalah dia punya average speed. So jumlah jarak dia saya sudah dapat 35 km. Saya kira kan tolaklah 44 tolak dengan apa? 44 tolak dengan 9 ni. Lah. 44 tolak dengan 9 kita sudah dapat 35 guys. I just want to tell you something lah. Kalau graf dia naik saja you boleh buat macam ni. Kalau graf dia turun bawah you kena double eh. Dia naik 44 tolak ni kau dapat 35 okey kalau dia turun balik you kena kira balik ni sebagai 44 lagi sebab dari atas diturun balik ke bawah so 35 tambah 44 itu dia akan jadi jumlah jarak dia alright so sekarang kita sudah tahu jumlah jarak dia adalah 35 bahagi dengan jumlah masa ah uh, this is where the trick is guys Jumlah masa dia daripada kosong pergi ke 45, kita akan dapat 45 kan. Tapi 45 ni dalam unit apa guys? Dalam unit apa? Minit. Tapi dia tak nak kilometer per minit. Dia nak kilometer per apa dekat bawah ni? Hour dia nak jam. So, apa kita buat adalah dekat bawah ni kita ada 45 Minit betul kan Macam mana kita nak tukar 45 minit tu kepada jam Macam mana nak tukar ni kepada jam Kita akan buat 45 bahagi dengan 60 lah Nak tukar kepada jam betul kan Guys sekarang you akan dapat Atas ni 35. Bahagi dengan 45 per 60 kat bawah puluh. Guys, kat bawah puluh. Kat bawah. Apa kau buat? Kan ada kalkulator. Exam tekan je lah. You akan dapat 35. Bahagi dengan dalam kurungan. Buat je pecahan. 45 per 60. Tekan je benda ni. Tekan sama dengan. You akan dapat 140 per 3. Atau tukar dalam decimal. Atau pecahan bercampur. Kamu akan dapat jawapan dia adalah. 46 2 per 3. Kilometer per jam. Guys, inilah apa yang kamu akan dapat. Boleh je tekan bulat-bulat dalam kalkulator guys. What is wrong? Tak ada salah pun. Kamu tak payah nak tahu teknik-teknik nak selesaikan benda ni sekarang. Jalan pecahan, apa semua. You guys no need to do. It's 36 2 over... Okay And saya juga nampak Ada pelajar bagi dekat sini 3 per 4 You can also do that Sebab 45 minit adalah 3 per 4 jam You guys can also do that No problem Okay Apa-apa cara you buat But most important thing Jaga Kalau dia bagi kilometer per jam That's what you guys need to do Alright Okay So if you guys understand that Okay I want to go to the Next benda yang saya nak ajar awak ni Okay Matrix, I think this is the last slide yang saya nak sentuh, saya nak share dengan awak sebab almost like 2 2 jam. Kalau 44 tu dari kosong. Okay, saya nampak ada Siti Anisha dia tanya sebab jarak perjalanan mula dari P kalau 44 tu dari kosong. Ah, ha, yelah kalau dia 44. Okay. <laughs> okay, okay, okay. Ada pelajar dia maybe tanya kenapa saya buat garis dekat sini kan? Okay, kenapa saya tulis 44 kan? Sebab... Kalau daripada sini dia turun bawah tu dia 44 lah. That's how they do lah. Alright. Now let's have a look at this one. Okay. Let's have a look at this. This is the last question yang saya nak bincang guys. It's like. Like, like, lah, uh, dah lama sangat dah. So I just want to share this one thing very important dengan awak. Tolong dengar betul-betul, guys. Tolong dengar betul-betul. This is a matrix concept yang saya nak share dengan awak. Dan matrix ni korang dah tahu apa yang korang nak buat. That's this one concept saya nak share. Dia kata cari nilai k. Kalau p tu tak ada inverse, dia kata there's no inverse. Okay. Biasanya korang matrix tu semua boleh buat kan But the only problem is Kalau dia kata no inverse Okay macam mana you nak buat Guys Kalau dia kata no inverse Very simple Kau ingat je benda ni Kalau kita nak buat song sang Okay kalau kita nak buat song Dia kata Find the value of K If the matrix P no inverse Ini matrix P kan Okay P Matrix P kita akan dapat Berapa Dekat sini 2 K Negative 2 3 Betul kan kalau saya nak buat matriks song sang, saya akan buat 1 per okay, determinant. Determinant tu yang ada kat depan lah. Determinant dia 1 per AD. 2 darat dengan 3. 2 darat 3 berapa? 6 minus BC. Mana BC? K darat dengan negatif 2 kan? So saya akan dapat negatif 2K. Okay. Dengar saja satu benda ni. Kalau inverse matrix tak wujud, maksud dia bahagian bawah ni kena jadi kosong. Dia mesti jadi kosong. So, apa yang you kena buat? You akan buat 6, tolak-tolak tu jadi tambah 2K sama dengan kosong. Itu je. Dia mesti jadi. You mesti tulis dia sama dengan kosong. Sebab apa? Okey kejap lagi saya terangkan But kalau kita selesaikan dekat sini Maka kita akan dapat 2K adalah 6 bawa sana jadi apa Negatif 6 Maka K awak adalah Negatif berapa 3 Okey nilai K Adalah negatif 3 Kalau dia kata Matrix inverse uh, Matrix song sang Tidak wujud Kenapa Kenapa cikgu Kenapa cikgu bawah ni Mesti jadi kosong Kenapa cikgu bawah ni Mesti jadi kosong That's the logic Ramai pelajar ditanya saya Okay Biar saya ajar awak benda ni lah Let's finish up Kita punya Seminar hari ni Dengan uh, I punya explanation Dekat sini Kenapa bawah dia Kena jadi kosong Okay Saya nak tanya awak Jangan guna calculator Cuba jangan guna calculator Let's try this now Let's try this Jangan guna calculator um, Cuba kita buat 4 bahagi 2 Kita akan dapat apa semua orang tahu jawapan dia Dua betul kan Empat bagi dua tu kita dapat dua Okay let's say Kita cuba satu lagi ya. Ha. Saya ambil uh, kosong bahagi dengan dua Saya akan dapat apa? Ada pelajar tak guna kalkulator Dia terus kata Cikgu kosong cikgu Ada kata uh, Cikgu uh, tak boleh dapat jawapan cikgu Okay lah jawapan dia kosong bagi dua tu Saya akan dapat apa? Kosong Kalau saya buat empat bagi dengan kosong Jawapan dia berapa? Saya tahu kalau tak guna kalkulator ada pelajar dia kata Oh cikgu kosong cikgu kosong cikgu ada pelajar dia kata kosong Okay guys actually 4 bagi kosong tu dia bukan kosong Dia adalah math error kamu akan dapat dalam kalkulator Dia akan kata apa? Math error error dalam kalkulator. Okey? Okey, biar saya terangkan apa maksud ni. Eh, dulu bila saya dekat tadika, cikgu saya tanya saya. Okey, bila cikgu saya ajar saya bahagi. Kau tahu tak dekat tadika, bukan tadika lah, darjah satu ke darjah dua. Bila saya dapat bahagi, saya belajar bahagi. Cikgu saya bagi tahu, empat bahagi dua dapat dua. Satu kelas, dia kata. Ya, yeah, oh. Tapi saya satu orang, angkat tangan, saya tanya cikgu. Cikgu. Macam mana empat bahagi dua boleh dapat dua, saya tanya. Cikgu saya kata, kalau cikgu zaman sekarang dia cakap apa? Tak tahulah. Saya tak nak cakap cikgu zaman sekarang lah. Saya bagi contoh je. Kalau kau tanya cikgu macam mana empat bahagi dua dapat dua. Kena tampar terus betul kan? Tapi saya punya cikgu dulu kau tahu tak dia buat apa? Ho, dia dah syak. Dia panggil saya. Dia panggil saya. Mas sini. Saya pun pergi depan. Saya ingat dia nak tampar saya. Tapi kau tahu tak dia buat apa? Dia ambil empat biji gula-gula daripada dia punya beg. Dia bagi dekat saya. Saya happy. Saya ingat, oh kalau tanya soalan dapat gula-gula. Cikgu saya kata kau jangan makan bagi saya balik gula-gula tu sebab saya nak bagi awak contoh saja sekarang. So, dia bagi saya empat gula-gula, saya ada empat gula-gula kat tangan. Dan dia panggil dua orang kawan saya. Dia bawa dua orang kawan saya. Dua orang kawan saya berdiri kat depan, alright? Dia kata, "Sekarang saya kena bagi empat gula-gula ni kepada dua orang kawan-kawan saya, satu demi satu saya kena bagi." So, saya bawa apa? Empat gula-gula ni saya bagi dekat satu, saya bagi satu. Saya bagi satu, saya bagi satu. Saya bagi satu, saya bagi sampai saya punya empat gula-gula ni habislah, saya bagilah. So, lepas saya bagi, saya kata, "Cikgu, gula-gula saya sudah habis." So, cikgu tanya, Berapa kawan awak dapat sekarang? Saya nampak sekawan pertama ada dua gula-gula. Kawan kedua dapat dua gula-gula. Lepas tu saya kata, Oh, cikgu patutlah empat gula-gula bahagi dengan dua orang yang ada dekat depan. Setiap orang dapat dua gula-gula. Cikgu saya pun kata, Bagus kau. Cikgu saya kata, awak ni pandai. Dia ketawa Dia ketawa Dia ketawa Tapi saya nak korang faham konsep ni Guys Dengar betul-betul lah -betul, kan? Konsep ni korang kena faham eh Apa yang dia ajar saya hari tu Is very important Untuk kita Faham konsep ini guys Very important You tahu tak kenapa? Kau cuba ambil Kau ada empat gula-gula Depan awak ada dua orang Bila you bahagikan You setiap orang dapat dua gula-gula Logik kan? Logik kan? Okay sekarang kau tengok konsep yang kedua ni pula eh Kita guna konsep gula-gula juga Awak ada kosong gula-gula tangan tak ada gula-gula. Depan awak ada berapa orang? Dua orang. Kau bagilah gula-gula. Bagi je sampai satu minggu. Satu tahun you bagi nak ambil, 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 ambil. kau bagi. Setiap orang ada berapa gula-gula? Setiap orang ada kosong gula-gula. Kenapa? Kan kau tarak dia tambi kat tangan awak kan tarak. Okay, you bagi, bagi, bagi. Dia orang akan dapat kosong lah. Sebab tu kosong bahagi dengan dua. You akan dapat berapa? Kosong guys. Itu maksud dia kosong. Now have a look at this. 4 bahagi kosong. Kau tahu apa maksud ni? Awak ada 4 gula-gula. Tapi depan awak tak ada orang. Depan awak tak ada orang. You tak, you tak faham eh? Kau pergi dekat tepi jalan. Bila tak ada orang depan awak. You ambil gula-gula. Kau cakap eh nah. Ambil. Ambil. Kau ambil. Bagi. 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 Ha, ni lah kau rasa dia. Ha, kau ambil. Bagi. Bagi. Kau bagi je macam gila kan? Ha? ha? Orang akan cakap apa? Ni orang gila ni. Ni orang gila, ni orang kata kan? Kenapa gila? Eh, depan awak tak ada orang. Guys, sebenarnya math error ni kalkulator tak boleh cakap gila sebab tu dia kata math error. Sebenarnya kalau you tanya saya, saya akan kata math error ni adalah gila. Yang ni adalah undefined dalam bahasa Inggeris. Dia kata undefined ataupun dalam bahasa Melayu dia kata tak ter -takrif. Itu maksud dia, guys. Benda tu tak wujud. You tahu tak kenapa tak wujud? Sebab depan tu tak ada orang. Matematik tu tak boleh wujud. Sebab itulah kalau kamu lihat dekat sini dalam pecahan ini kalau bawah ni sudah jadi kosong kalau bawah ni sudah jadi kosong, dia akan jadi apa? Dia akan jadi 1 bahagi kosong. 1 bahagi kosong boleh tak wujud guys? 4 bahagi kosong boleh tak bahagi kosong? Tak boleh. Kenapa dia tak boleh bahagi kosong? Sebab benda tu tak logik, tak wujud. Itulah maksud bahagi dengan kosong. Sebab itu benda depan ni tak wujud, maka... Kita tak boleh buat matriks songsang guys. Kita tak boleh buat matriks songsang. Hope you guys. Got this Saya harap korang betul-betul faham benda ni guys Bahagi dengan kosong selama ni kita just ikut calculator je. Oi, kenapa bagi kosong tak boleh? Ah, sekarang saya harap korang faham apa maksud dia. Hope you guys really understand what is the meaning, what is the meaning, what is the meaning of uh, bahagi kosong sekarang. Alright? Hope you guys really understand this. Okay, guys, kalau kamu dah faham benda ni, eh, it's gonna be 11 o'clock. It's gonna be 11 o'clock. orang tahu tak, I had awesome, awesome, awesome time saya dah share dengan awak. Hope you guys really really like walaupun kita punya live tergendala walaupun kita punya live tergendala I hope I share a lot of things dengan awak hari ini Hope all these tips will definitely, definitely, definitely help you dalam you punya exam, guys. I just want to share with you dengan satu lagi benda kepada pelajar-pelajar yang nak like macam last minute, you nak revise, you nak buat apa-apa benda ke? Guys, if you want, you guys can get my seminar Ramalan. I already tell you guys, saya punya seminar Ramalan is now, is in sale. What you get, you akan dapat semua topik-topik daripada form 3 sampai form 5. Form 3 sampai form 5, all the topics yang saya ajar awak, it's already there. Everything is already there you can just watch apa yang you nak beberapa kali you nak ulang tengok pun ada you got only one more day guys just push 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 yourself alright jangan rasa macam aku dah penat aku nak relax aku nak rehat don't do all that guys don't do all that so macam mana you nak dapatkan punya seminar ramalan you guys will get this Ah, uh, tekan button yang saya dah tunjuk awak tadi dah link dia ada dalam description use the coupon code yang saya bagi dekat sini gunakan coupon code ni you orang akan dapat discount guys dia akan tulis 79 you will get discount like 49 ringgit and hope you guys guys really boleh enjoy apa punya seminar ramalan alright so definitely definitely you orang boleh score when you see that there's a lot of content saya suruh letak dalam sana you guys can go and enjoy and I rasa ramai orang eh yes I nampak ada orang bagi saya jawapan Okay ada orang bagi saya jawapan untuk soalan Nora dengan uh, Husnah tadi tu I think your answer is correct guys I will put it in the comment lah saya akan put, letak langsung saya punya comment so hope you guys really really enjoy I punya session hari ini. I seriously Really feel uh, really good uh, supaya saya boleh bantu awak semua pada saat-saat terakhir ini. Alright, so I think this will be the last class untuk awak saya buat untuk uh, matematik. And jangan lupa guys, even after you punya SPM, lepas ni saya akan buat you punya live streaming selepas you punya semua exam dah habis. I will do live stream on Friday night. Jangan lupa join saya because I'm gonna discuss very serious things sebab you punya life lepas SPM baru nak bermula. What you need to do? Apa kursus yang you kena tengok Because now pandemic guys The world has changed So much What's going to happen to you? Apa yang akan berlaku dalam masa depan awak? Khusus mana yang paling terbaik? Macam mana you nak jadi pelajar yang terbaik? What you should do? What you need to do? Where is the best place you boleh pergi? What are the what are the colleges dekat sana? What are the universities dekat sana? Apa apa yang dia offer? Which one is good? Which one is bad? Actually, it's beyond apa yang kamu rasa. I'm going to discuss all these things with you guys lepas you punya SPM. Hope you guys will stay with me. Ah, stay pula. Hope you guys will stay with me and I really had awesome times. Monster Did Thank you so much for Monster Kill. We also did Triple Kill, triple kill and, and we like that. And his name is John C. Yeah, dengan spirit yang seperti ini guys, almost like two hours plus saya bersama kamu. Hope you guys have a really really good time dengan saya and uh, I'm gonna miss all of you. Wish you guys all the best dalam you punya exam. See you guys after you punya SPM finish. Kita akan buat live stream. Let's join dalam live stream cikgu. And take care. Bye bye.